والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Muslimin muslimat, sidang jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pertamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini kita dapat meneruskan kelas pengajian kita daripada kitab Mastikah Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah pada malam ini kita masuk kepada bab yang ketiga, iaitulah muka surat 39 ya, bagi yang ada kitab. Itulah daripada bab yang ketiga, agama yang diridai Allah ialah Islam. Firman Allah Subhanahu wa taala, maksudnya sesungguhnya agama yang diridai Allah ialah Islam. Ya, surah Al-Imran ayat 19, Allah Ta'ala telah berfirman, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, innad dina 'indallahil Islam. Ya, sesungguhnya agama di sisi Allah ataupun agama yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala ialah Islam. Ya. Dan dalam surah yang lain Allah Subhanahu wa taala menyebut, "Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala min wa huwa fil akhirati minal khasirin." Ya, surah Al-Imran ayat 85, iaitulah artinya sesiapa yang mencari jalan ataupun menurut jalan yang lain daripada yang disyariatkan oleh Allah sebagai agamanya, maka tidak sekali-kali diterima daripadanya. Ya. Dua ayat ini menggambarkan kepada kita bagaimana Islam itu adalah pilihan yang mesti kita ikuti. Tidak ada pilihan yang lain. Ya. Islam adalah agama yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang seterusnya, hadis yang ketujuh, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Qalu ya Rasulullah wa man aba? Qala man ata'ani dakhala al-jannata wa man asani faqad aba. Rawahu al-Bukhari atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sekalian umatku akan masuk syurga. Ya. Sekalian umatku akan masuk syurga kecuali orang yang enggan. Sahabat-sahabat baginda bertanya, ya Rasulullah, siapakah orang yang enggan itu? Baginda menjawab, sesiapa yang taat kepadaku akan masuk syurga, dan sesiapa yang derhaka kepadaku maka sesungguhnya ia telah enggan. Rawahu Bukhari. Muslimin muslimat sidang pendengar yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ni cerita kepada kita bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam kata umat dia ni masuk syurga belaka. Ya. Kecuali man aba, kata Rasulullah. Ya. Orang yang enggan. Sahabat tanya, qalu ya Rasulullah wa man ya'ba? Siapa yang enggan itu? Yang tak nak ikut? Maka jawab Rasulullah, orang yang taat kepada dia masuk syurga, dan orang yang tidak taat kepada dia masuk, itulah orang yang enggan, itulah masuk neraka Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah min zalik. Kemudian pengarang dia cuba
bawa beberapa pengertian seperti catat dalam muka surat ini. Itulah yang pertama, bila sebut soal agama, agama yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala ialah Islam. Apa yang dikatakan agama? Yang pertama, agama ialah undang-undang dan cara hidup yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk manusia mendapat dengan sebabnya nikmat yang sebenar dan kebahagiaan yang kekal. Itu agama. Pengarang cuba ketengahkan, bila sebut agama ialah undang-undang. Apa dia undang-undang, tuan-tuan, perempuan sekalian? Itulah peraturan. Peraturan, undang-undang dan cara hidup. Peraturan dan cara hidup yang ditetapkan oleh Allah. Maknanya bukan ketetapan manusia, ketentuan daripada Allah. Itu agama. Ya, cara hidup yang ditetapkan oleh Allah untuk manusia dengan sebab dia dapat nikmat yang sebenar dan kebahagiaan yang kekal. Apabila orang tu berpegang kepada undang-undang yang ditetapkan oleh Allah, cara hidup yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, itulah kebahagiaan yang sebenarnya. Ya. Untuk manusia mencapai kebahagiaan yang hakiki, nikmat yang sebenar, kebahagiaan yang kekal abadi. Itu dia kata agama. Kalau istilah hari ini dipanggil apa? Way of life, cara hidup. Ataupun dalam istilah Arab dipanggil manhajul hayah. Apa sahaja yang berkaitan dengan kehidupan kita, maka itulah peraturan yang kita kena ikut daripada arahan Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa saja peraturan, cara hidup yang bukan daripada ketentuan, ya, anjuran daripada Islam, anjuran daripada Quran, anjuran daripada hadis, maka itu bukan yang dikatakan agama. Selagi mana peraturan-peraturan tidak bercanggah dengan agama, dengan Islam dan kepentingan untuk agama dan Islam dan kehidupan duniawi kita, akhirat kita mungkin sebahagiannya, maka tak ada masalah. Jadi sebab itulah apabila kita sebut kita ni ada agama, kita ni ada disiplin dalam hidup. Tak boleh buat ikut dam. Sebab apa? Bila sebut kita beragama, kita ada benda yang boleh kita buat, ada benda yang tak boleh kita buat, ada benda yang kita kena ikut, ada benda yang kita tak boleh ikut. Tapi kalau orang yang tak ada agama, dia ngomong belaka, nafsu dia kata ya, tak ada masalah, walaupun agama kata tak boleh. Orang ini dipanggil tidak beragama. Dunia ini ramai orang tak ada agama. Free thinker dia panggil. Free, pemikiran tak ada, tak terikat. Dia kata agama ni candu, payah dia kata. Jadi ketagih, nak buat tu tak boleh, nak buat tak boleh. Terikat. Tidak percaya pada agama, tak percaya pada Tuhan, tak percaya kepada kehidupan manusia ni adalah kejadian daripada Allah. Dia kata ni semua nature, kejadian yang semula jadi, semula jadi. Bukan ciptaan daripada Allah, ketentuan daripada Allah. Mereka ni adalah golongan yang sesat dan mesti didakwahkan ke jalan yang sebenarnya. Jadi peranan kita jaga agama, dalam masa yang sama peranan kita berdakwah kepada mereka yang tidak beragama ini. Ataupun ada agama tapi bukan the way of life. Sebab ada agama manusia ni separuh nak ibadat je. Itu bukan agama yang sebenar. Ada agama dalam soal ibadat, soal benda-benda yang kehidupan manusia, keluarga diri tak terlibat dengan agama, itu bukan agama yang sebenar. Sebab itulah Islam yang sebenarnya ajak kepada kita merangkumi, dia kata semua undang-undang dan peraturan dalam kehidupan kita. Kemudian pengarang cuba bawa apa itukah Islam. Islam dipakai dengan erti. Yang pertama dia kata, ya, mematuhi segala perkara yang disampaikan dan diterangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Seperti mana ayat 19 surah Al-Imran, ya, ayat mula-mula yang kita baca tadi, inna dina indallahi al-Islam. Inna dina indallahi al-Islam. Agama yang diredai yang sebenarnya insya-Allah ialah Islam. Jadi yang pertama dia kata mematuhi.
ya, segala perkara yang disampaikan dan diterangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa saja yang disampaikan oleh Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa saja disampaikan dan diterangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itulah Islam yang kita kena ikut. Yang kedua, kata beliau lagi, hukum-hukum syarak dan keterangan-keterangan yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana disebut dalam ayat 85 yang kita baca tadi, wa man yabtaghi ghairal islam ila akhir ayat. Siapa yang ambil lain daripada Islam tidak diterima oleh Allah. Maknanya, ya, yang kedua ni hukum syarak. Apa saja hukum yang dikaitkan dengan syarak dan keterangan, kenyataan, bimbingan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itulah Islam. Ya. Ini yang kedua. Yang ketiga, agama yang dibawa dan disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti tersebut pada ayat 3 surah Al-Maidah, yang maksudnya, dan aku telah redakan Islam itu menjadi agama untuk kamu. Wa raditu lakumul islama dina. Aku redha, kata Allah, pada kamu Islam itu sebagai agama. Ataupun kita tengok ayat sebelum tu sikit lagi, itulah ayat yang disebut, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dinan. Ya. Al-yawm, kata Allah, hari ini aku sempurna dah bagi agama kamu, dan al-yawma akmaltu lakum, sempurna agama, ya, dan elokkan semua, tak ada masalah, tak ada kekurangan dah, cukupkan semuanya bagi kamu nikmat aku, dan aku redha bagi kamu Islam sebagai agama. Jadi yang dikatakan, ya, hukum syarak ni apa saja yang ditentukan oleh Allah, yang diturunkan oleh Allah, itulah yang dikatakan Islam. Lain pada itu tidak Islam. Ya. Yang ketiga, itu pada yang ketiga, ya. Yang ketiga, yang apa saja nak bawa Nabi SAW, mana yang disebut dalam surah Al-Maidah ayat yang ketiga tadi, itulah Allah Ta'ala hanya redha Islam, lain pada itu tidak diredai oleh Allah. Kemudian hadis ketujuh ni juga, kata pengarang, dia mengandungi beberapa nuktah, beberapa poin. Yang pertama, manusia wajib mematuhi satu undang-undang yang tertentu. Manusia wajib patuhi satu undang-undang yang tertentu. Kepatuhan yang sempurna kepada undang-undang itu sajalah yang menyebabkan kebahagiaan seseorang dunia dan di akhirat. Jadi dikata yang pertama, manusia ni wajib patuh, taat kepada undang-undang yang tertentu. Maknanya datang daripada Allah. Okay. Noktah yang kedua, kepatuhan kepada undang-undang tadi, yang sempurna kepada undang-undang tadi, itulah saja menyebabkan kebahagiaan seseorang dunia dan di akhirat. Itu je. Selain pada itu, kalau tak patuh pada undang-undang ini, peraturan daripada Allah, ketentuan daripada Allah, maka tidak dapat kebahagiaan yang sebenar daripada kehidupan kita, dunia dan akhirat kita. Baik, kita bincang tadi. Yang pertama, agama. Yang kedua ialah Islam. Agama tu, bila sebut agama, ialah pegangan kita. Islam itu ialah apa yang kita anuti. Dan ayat-ayat yang kita baca tadi menggambarkan kepada kita bahawa dia merangkumi berkaitan dengan peraturan kehidupan, peraturan diri, peraturan keluarga. Sebab tu disebut tadi ialah sebagai apa? Manhajul hayah. Ya, sebagai silibus kehidupan kita, peraturan-peraturan yang kita kena ikut. Kita nak hidup ni tuan-tuan, kita banyak berdepan dengan berbagai-bagai keadaan dan suasana.
Di rumah kita ada peraturan, di pejabat kita ada peraturan, dalam diri kita ada peraturan disiplin yang kita kena ikut. Keluarga kita, kalau kita sebagai seorang ayah, ada peraturan disiplin untuk keluarga kita, apa yang boleh buat, apa tak boleh buat. Kita sebagai anggota masyarakat ada peraturan yang mesti kita ikut. Tak boleh ikut kepala kita je. Kita hidup dalam sebuah negara, ada peraturan. Kalau kita tak langgar peraturan, hidup kita aman damai. Tapi bila kita langgar peraturan yang ditentukan oleh pihak penguasa, yang diberi amanah memimpin, mentadbir urusan masyarakat dan negara, maka kalau kita ikut, maka kita akan tak ada masalah. Tapi kalau kita melanggarinya, peraturan-peraturan tadi, maka dia akan bawa musibah. Dan peraturan-peraturan tadi, kalau kita lihat senario dunia hari ini, ada benda yang menepati kehendak agama, ada benda yang menepati kehendak nafsu manusia. Sebab apa? Sebab banyak peraturan-peraturan cara hidup hari ini, bukan semuanya datang daripada Allah, tapi sebahagiannya dan kebanyakannya dikuasai oleh orang-orang yang disebut sekular itu, yang memisahkan agama dengan kehidupan. Mereka ini adalah terikat dengan kehendak nafsu dan syahwat mereka. Jadi ada peraturan dunia hari ini yang menepati kehendak syarak agama Islam. Ada sebahagiannya, dan banyak juga kalau kita lihat di mana-mana hari ini, yang tidak menepati kehendak Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita kena ukur, hak ni Tuhan Allah Ta'ala jadikan peraturan kehidupan ataupun bukan. Ini nafsu manusia ke bukan nafsu manusia? Sebab itulah Nabi sebut agama yang sebenarnya, dan kita faham agama tadi ialah cara hidup. Cara hidup yang sebenarnya iaitulah cara hidup yang ditentukan, yang diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikut apa? Ikut Quran, ikut hadis, ikut perintah Allah, ikut perintah Rasul. Itulah yang sebenarnya. Baik. Kita lihat huraian yang pertama. Manusia dan undang-undang yang diwajibkan mematuhinya. Bagi anda kitab muka 40 Baik. Sebagaimana yang diketahui dan disaksikan bahawa segala jenis makhluk dalam alam kehidupan ini, untuk kesempurnaan keadaannya, tak dapat tidak mematuhi undang-undang yang dihasilkan baginya. Maka manusia sebagai makhluk yang tersusun daripada jasmani dan rohani, sudah tentu wajib mematuhi satu undang-undang yang khas untuk rohaninya, selain dari wajibnya mematuhi undang-undang jasmaninya. Undang-undang itu ialah Islam, yakni hukum-hukum syarak dan keterangan-keterangan yang disampaikan oleh utusan Tuhan, itulah Allah Subhanahu, itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata yang pertama, manusia ni dia kata, ya, dalam kehidupan kita ni tak dapat tidak kena ikut, kena patuh undang-undang yang ditentukan kepada mereka. Sebagai makhluk yang ada gabungan daripada jasmani dan juga rohani. Ada undang-undang yang berkaitan dengan rohani kita kena ikut. Peraturan-peraturan kerohanian, dalaman, yang melibatkan soal-soal akidah, soal keyakinan, itu kena ikut. Misalnya, tidak boleh beriman selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang tidak beriman kepada Allah, ianya disebut sebagai syirik. Itu peraturan-peraturan yang kita kena ikut. Dalam masa yang sama, dia ada peraturan-peraturan, undang-undang yang berkaitan dengan fizikal kita, kehidupan harian kita, hidup bermasyarakat kita, hidup dengan persekitaran yang ada pada kita. Sebab itulah dia melibatkan soal akidah, peraturan ini yang ada pada kita kena ikut. Melibatkan soal ibadat, ya. Kemudian soal syariat yang berkaitan dengan kehidupan diri, keluarga, masyarakat, hidup bernegara, semua ada dalam agama ini. Cuma masalahnya nak ikut ke tak boleh ikut. Itu soal yang kedua. Yang ditekankan di sini ialah wajib mematuhi undang-undang yang ditentukan oleh Allah dan Rasul. Sebab tu orang yang tak ikut peraturan ini, maka dia akan dihina oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ya. Jadi dalam kehidupan seharian kita ni banyak peraturan kita kena ikut. Peribadi kita, akhlak kita, cakap khabar kita, akidah keyakinan kita kepada Allah, kepada ajaran Islam, kepada Quran, kepada hadis, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, melibatkan soal keluarga kita, ada peraturan, ada undang-undang ditentukan oleh Allah, ya. Misalnya ketentuan Quran sebut bagaimana, ada hukum berkaitan dengan nikah kahwin, itu keluarga. Ada berkaitan dengan talak, rujuk, cerai dan sebagainya. Itu peraturan-peraturan yang melibatkan keluarga, kemudian bermasyarakat, kemudian bernegara dan sebagainya. Ketentuan itu, hukum hakam itu mestilah berpaksi kepada apa? Ajaran Allah dan Rasulnya. Jadi sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi gambaran dalam hadis ini bahawa orang yang ikut kepada ketentuan ataupun yang taat kepada perintahnya, mereka inilah, kata Rasulullah, yadkhulunal jannah, akan masuk syurga. Orang tak ikut dia, kehidupan peribadi tak ikut cara Rasulullah SAW, kehidupan keluarga, kehidupan masyarakat dan lebih besar daripada itu, tak ikut ketentuan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka ini akan masuk golongan yang disebut sebagai waman ya'ba, siapa yang ingkar. Itulah mereka yang menafikan apa yang diperintah oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ya, kalau kita perhati, ya, noktah yang kedua, kepatuhan yang sempurna dan balasannya. Tiap-tiap amal meliputi kepercayaan, tutur kata dan perbuatan. Ya, tutur kata dan perbuatan. Ada balasan yang sesuai dengannya. Ya, sama ada baik ataupun sebaliknya. Dan segala kesenangan serta kebahagiaan dunia dan di akhirat ialah hasil dari kepatuhan, yakni Islam yang sempurna dan mengerjakan apa yang disuruh dan meninggalkan yang dilarang. Oleh kerana kesenangan dan kebahagiaan sejati hanya terdapat di akhirat, maka balasan syurga dan segala nikmat di dalamnya hendaklah menjadi harapan yang utama kepada setiap orang dengan mematuhi ajaran Islam. Noktah yang kedua, pengarang bagi tahu kepada kita bahawa kepatuhan yang sempurna dan balasannya. Orang yang sempurna dalam kepatuhannya, ketaatan yang mutlak. Sebab ada manusia hidup dia ni, dia taat ikut nafsu dia, kena nafsu dia taat, tak kena nafsu dia tak buat. Maka kepatuhan dia, ketaatan dia kepada agama, kepada perintah Allah, kepada perintah Rasul, maka sebahagian dia akan dihitung, dihisap di hari akhirat nanti. Sebab itulah orang yang patuh dengan sempurna, maka mereka ini akan beri balasan di hari akhirat nanti. Hari kiamat nanti, hari yang dihimpunkan manusia. Ni semua bila cakap, orang faham belaka ni. Orang Islam lah percaya pada hari akhirat. Sebab itulah orang yang tak percaya pada hari akhirat ini, dia dikira orang yang mengingkari ajaran Allah dan Rasulnya dan boleh gugur imannya. Ya, kalau kita perhati banyak ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala yang cerita tentang manusia ini, ya, akan dikumpul, akan dihitung amalannya, akan dihisap amalannya, ya, dan itulah ketentuan keyakinan yang tidak boleh kita ragukan. Antara ini disebut dalam surah An-Nisa ayat 87, apa kata Allah, ya, Allahu la ilaha illahu la yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fihi wa man asdaqu minallahi haditha. An-Nisa 87, ya. Allahu la ilaha illahu,
Dialah Allah yang tidak ada Tuhan melainkan Dia, yang mana akan mengumpulkan kamu semua ni di hari akhirat nanti, di hari kiamat nanti, yang la raiba fih, tidak ada keraguan padanya. Dan itulah waman asdaqu minallahi haditha. Mana lagi percakapan yang lebih benar dapatkan daripada Allah Subhanahu wa taala. An-Nisa 87. Tengok balik tuan-tuan. Jadi apabila orang tu patuh kepada Allah, ikut peraturan Allah, undang-undang Allah masih hidup dunia ni, tidak melanggarinya, diri dia, keluarga dia, masyarakat yang lebih besar daripada itu, menepati kehendak Allah dan Rasulnya, maka di hari akhirat nanti dia akan dibalasan yang baik berdasarkan apa yang dia buat. Dan bagaimana apabila orang itu di hari akhirat nanti dengan amal yang dilakukan akan dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada yang baik, ada yang buruk amalnya, ada yang ceria, ada yang murung, ada yang berseri, ada yang kelam wajahnya, rupanya berdepan dengan hisab, berdepan dengan perhitungan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat surah Al-Imran, Allah Ta'ala cerita gambaran ini. Al-Imran ayat 106. Apa kata Allah? Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, fa amma alladhina aswaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul 'adzaba bima kuntum takfurun. Hari di mana berseri wajah-wajahnya, wa taswaddu wujuh, dan juga pada masa yang sama kelam, gelap wajahnya. Adapun orang yang gelap wajahnya, akafartum ba'da imanikum, iaitulah kufur selepas apa? Imannya. Kufur kepada Allah, syirik kepada Allah, tidak taat kepada Allah. Dan kata Allah, fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, rasalah azab yang kamu dustakan, yang kamu kufurkan itu. Ada manusia yang berdepan dengan Allah dengan keimanan, dengan ketakwaan, dengan ketaatan yang sempurna disebut dalam hadis tadi. Ata'ani, kata Rasulullah, taat kepada dia, di hari akhirat nanti muka mereka ini berseri-seri menghadap Allah Subhanahu wa taala. Adapun yang kedua, iaitulah yang ingkar, yang tidak yakin, yang kufur kepada Allah, ya, mereka ini akan dihumban dan keadaan neraka Allah Subhanahu wa taala, dan akan disebut di sini sebagai mukanya kelam kabut ataupun kelam. Dia panggil apa? Gelap gelita, tidak ada nur, tidak ada cahaya. Bahkan kadang-kadang tuan-tuan, orang yang syirik kepada Allah, orang yang tidak mengenal erti sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, kita nampak wajah dunia ni pun dah gelap dah. Tuan-tuan perhati, kalau tuan-tuan, saya selalu sebut benda ni, kalau tuan pergi Mekah, satu kali pergi Mekah, tengok orang yang beriman, takwa, walaupun dia daripada kulit hitam tapi wajahnya berseri. Tapi ada manusia yang wajahnya putih tapi tidak ada nur, keruh. Sebab apa? Tidak ada keimanan kepada Allah. Sebab apa? Wajahnya tidak pernah dipasuhi dengan air sembahyang untuk patuh dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dunia nampak dah tuan-tuan. Nauzubillah min zalik. Kemudian Allah Subhanahu wa taala kalau nak kaitkan berada di akhirat nanti, balasan ada balasan baik, ada balasan buruk. Disebut dalam ayat 34 35 surah At-Taubah, Allah Taala selepas dia cerita gambaran orang-orang yang ahbar, ruhban, padri-padri, pendeta-pendeta yang apa? Yang makan harta orang dengan batil. Apa kata Allah? يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل
ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Apa kata Allah? Wahai orang yang beriman, sesungguhnya ramai daripada ahbar, ruhban, pendeta, padri yang mana memakan harta manusia bil batil, makan harta dengan jalan yang tak betul. Ya, At-Taubah ayat 34. Kemudian bukan setakat itu saja. Wa yasudduna an sabilillah, dihalang manusia daripada jalan Allah. Orang nak menuju ke jalan Allah, nak cari redha Allah, dia sekat, dia halang. Bahkan setakat dia mengambil harta manusia secara batil, macam hari ini, daripada dulu sampai sekarang perangai ini. Padri-padri, pendeta-pendeta, ada dipanggil apa, yuran. Dia. Baik. Kemudian yang kedua itu pendeta. Yang kedua ialah walladzina yakunizuna adh-dhahaba fil-dhah wal fiddah. Orang yang kumpul, orang yang simpan. Ya. Adh-dhahab, emas, wal fiddah, perak. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, dia simpan, tak keluar untuk infak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Allah? Fabashshirhum, khabarlah, berita gembira kepada mereka. Sebagai apa? Sebagai sinis, sebagai perli kalau kita hidup sebut dalam kehidupan kita hari ini. Bi'adzabin alim, dengan azab yang pedih. Yang pertama, padri, ruhban ataupun pendeta-pendeta yang makan harta manusia dengan cara batil dan menghalang manusia kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan juga manusia yang kumpul harta mah perak dia, tak belanja di jalan Allah Subhanahu wa taala, simpan, kerekut, berkira untuk bagi untuk Allah dan agama Allah. Apa kata Allah? Mereka ini azabin alim, akan ditimpa dengan azab yang pedih. Yang pertama, golongan padri, golongan kita sebut sebagai pendeta-pendeta setengah-setengah agama hari ini, dia kumpul harta. Padri mewah, tuan-tuan. Ya. Ada yuran, dosa, nak tebus dosa, nak taubat dengan dosa, kena bayar sekian. Berapa ribu? 10,000, 5,000, 3,000, bergantung pada dosa. Kalau dosa tu besar, bayar besar. Dia boleh ampun dosa. Mudah lagu tu. Ini Quran ajar kepada kita, orang macam ni khabar kepada dia azab neraka. Dan ada orang yang halang manusia daripada agama Allah, azab neraka juga. Ada manusia yang kumpul harta, zakat tak bayar, berkira, orang minta nak soal-soal agama, kebajikan anak yatim, kebajikan pada agama, bina masjid, surau dan sebagainya, berkira. Sedangkan sifat orang mukmin, wa mimma razaqnahum yunfiqun, apa yang kami rizkikan kepada mereka itu mereka belanjakan. Harta bukan untuk dia. Maka orang macam ni kata Allah, fabashshirhum bi'adzabin alim. Jadi di akhirat nanti Allah Taala akan humban dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Saya bawa ayat ni nak cerita bagaimana kepatuhan yang sempurna dapat balasan yang sempurna. Kepatuhan yang tidak sempurna kepada Allah dan Rasulnya, maka balasan neraka Allah. Na'udzubillah min zalik. Dan sama juga, ya, dalam ayat yang 35 surah Taubah, apa kata Allah? Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadza ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Ayat ni tadi 34 surah Taubah, ayat 35 Allah Taala perincikan lagi orang yang simpan harta. Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam, hari yang mana dia disela, dibakar, dilayu oleh api neraka. Fatukwa biha jibauhum, disela dahi mereka, rusuk mereka, zuhuruhum, belakang mereka. Hadza ma kanastum, inilah apa yang kamu simpan, li anfusikum, pada diri kamu. Ini harta-harta yang kamu simpan dulu.
kata Allah, ma kanastum li anfusikum, maka hari ini fadhuqu ma kuntum taknizun. Hari ini mu rasa benda hak mu simpan dalam kini. Ini bahana orang kaya yang kedekut, orang kaya yang tak guna harta untuk keluar zakat, orang kaya yang tak rasa hartanya itu sebahagian hak orang fakir dan miskin. Di hari akhirat nanti Allah Ta'ala sela, Allah Ta'ala baka, Allah Ta'ala dahinya, baka dahinya, sela dahinya, rusuknya, belakangnya. Dan inilah fadhuqu, rasa, kata Allah. Allahu Akbar. Na'udzubillah, tuan-tuan. Jadi sebab itulah kita kena ingat, saya ingatkan diri saya, kepada tuan-tuan puan sekalian, kemudahan yang ada, nikmat yang ada, nikmat sihat, nikmat iman, nikmat apa yang ada pada kita, nikmat rezeki, nikmat harta yang ada pada kita, tergunakan semaksimalnya, sebaiknya untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak, kepatuhan yang disebut dalam hadis tadi, orang yang enggan, dan orang yang enggan itu kata Rasulullah, orang yang tidak taat kepada diriku. Kita lihat satu ayat lagi, ya, dalam surah Al-A'raf. Saya nak kaitkan apa yang disampaikan Nabi dengan ayat-ayat ini supaya kita nampak bagaimana kaitannya dalam kehidupan. Ada kebahagiaan dunia dan ada kebahagiaan akhirat yang kekal abadi. Ya. Dan kita nak fokus di sini bagaimana balasan itu yang kekal abadi ialah di hari akhirat. Di mana noktah disebut dalam noktah yang kedua tadi. Kebahagiaan yang sebenar ialah di hari akhirat. Dalam surah apa tuan-tuan? Dalam surah Al-A'raf ayat 40. Apa kata Allah? Innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samaa'i wa la yadkhuluna al-jannah hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat wa kadzalika najzil mujrimin. Al-A'raf ayat 40. Apa kata Allah? Ya. Sesungguhnya orang yang dusta terhadap ayat-ayat kami, wastakbaru, sombong dan takabur dengan ayat-ayat kami, ya, la tufattahu lahum abwabus sama, tidak akan dibuka kepada mereka ini abwabus sama, pintu-pintu langit tak terbuka kepada mereka, wala yadkhulunal jannah, dan mereka ini tidak akan masuk syurga. Hatta yalijal jamalu, hinggalah dia kata unta masuk fi sammil khiyat, masuk lubang jarum. Wa kadzalika najzil mujrimin, itulah yang kami balasan kepada orang-orang yang melakukan kesalahan, mujrim, orang dosa. Maknanya orang yang kufur kepada ayat Allah, tak beriman dengan ayat-ayat Allah, tak taat kepada Allah, kepada Rasul, tak ikut ajaran Allah, agama sebut tadi, agama Islam tadi, tidak mendapat redha Allah Subhanahu wa taala, bagi mereka ini tidak ada rahmat daripada Allah, tidak ada kebaikan di langit, tak buka pintu langit kepada mereka, dan la yadkhulunal jannah, tak masuk syurga. Sehinggalah kata Allah masuknya al-jamal, apa dia tuan-tuan? Unta ke dalam lubang jarum. Maknanya benda mustahil lah. Kita nak cocoh, kata baru, nak cocoh benang pun tak nampak, kena kalau berumur sikit tak, apatah lagi unta nak masuk. Maknanya benda yang mustahil, tak masuk akal. Maknanya begitulah mereka ini berada dalam neraka Allah. Na'udzubillah min zalik. Tuan-tuan puan-puan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagai kesimpulan daripada hadis yang kita bincang tadi, daripada hadis yang ketujuh kitab Mastikah hadis ini, iaitulah yang pertama kita lihat bagaimana orang yang taat kepada Allah dan Rasulnya, maka mereka ini akan masuk syurga. Kata Rasulullah, kullu ummati yadkhulunal jannah, semua umat dia masuk syurga, kecuali orang yang enggan. Siapa yang enggan? Sebut dah tadi, tak taat pada Allah, tak taat pada Rasul. Yang kedua kesimpulannya, iaitulah kita dalam hidup ni kita ada peraturan, ada undang-undang. Orang yang ikut peraturan undang-undang Allah dan Rasulnya, maka dia akan selamat, kekal abadi
dengan kebahagiaan. Dan yang ketiga, dalam hidup kita ni juga kita kena fikir bukan dunia saja, bahawa kita ada akhirat. Orang yang fikir dunia saja, tak kisah halal ke haram, yang penting bahagia dunia, orang macam ni bahana akhirat. Jadi kesimpulan yang ketiga, bahawa kehidupan dunia kita ini biarlah baik, akhirat kita biarlah baik. Seperti mana yang disebut dalam doa kita semua sentiasa, Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ya. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri ampunan kepada saya, kepada tuan-tuan, kepada sidang pendengar, dan menjadikan kita orang-orang sentiasa diridai oleh Allah. Agama yang kita anuti, Islam ini agama yang diridai oleh Allah, dan insya-Allah kita akan mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sentiasa memandukan kita. Makin lama kita hidup kat muka bumi ini, makin baik hubungan kita dengan Allah, makin rapat hubungan kita dengan Allah, makin takwa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw. Wallahu a'lam.